Aku tahu apa perasaan burung di dalam sangkar. Bila matahari terang benderang di bukit sana, bila angin sepoi di dedaunan hijau dan sungai deras jernih ibarat kaca, bila bersiulnya burung lain dan kembang putih berbunga dan wangiannya memukau, aku tahu apa perasaan burung di dalam sangkar. Aku tahu kenapa burung di dalam sangkar kibarkan sayapnya sehingga cedera, luka berdarah pada besi. Ia perlu pulang ke batang sangkar dan bergayut. Kala lena, itu jua tempat jantungnya berdenyut. Perih dan parut lama pasti ia ingat. Aku tahu kenapa burung di dalam sangkar kibarkan sayapnya. Aku tahu kenapa burung di dalam sangkar menyanyi. Sayapnya luka dan punggungnya letih. Bila bersiul maka bebaslah. Bukan lagu gembira atau lagu untuk menari, tetapi doa dari jauh dalam lubuk hati. Mohon kepadanya ia berterbang pulang. Aku tahu kenapa burung di dalam sangkar menyanyi. Hi, my name is Ainun Talib. I'm 22 years old. That's about it. I'm here to be in Imran Ajmain's music video for Di Kalung Kasihan. It's a very sad song. You all will cry. I cried really. Semasa promosi lagu 1000 tahun, saya pernah ditawarkan pihak production house Radius One yang menerbitkan drama Kerana Cintaku Seirah untuk merakam video melatar belakangkan pemandangan kampung dan sawah padi. Sayangnya pada masa tu saya tak dapat tunaikan tawaran tu. 6 tahun kemudian dengan lagu Di Kalung Kasihan ini, kita kembali ke Kedah untuk melaksanakan impian tersebut. Ini adalah hari kedua kami berada di Alor Star Kedah. Di belakang saya adalah Gunung Kriang. Ini adalah pemandangan yang cantik di sini di Alor Star. Bekerja adalah matahari sebab kita gunakan cahaya semula jadi, tak gunakan lighting. Cameraman, director of photography, Encik Nasrullah Napi yang memegang kamera ni. Saya dengan dia lah bekerja dengan matahari. So cerita dia macam ni. Saya nak minta izin dengan orang kampung, boleh tak saya shoot video kat sini? Nombor sponsor siapa nama dia? Muhammad. Yang belakang ya? Muhammad Putri. Muhammad Nurul Ali. Muhammad Ali Adi. Muhammad Iqbal. Semua orang sini ke? Boleh tak masuk video kat sini? Boleh. Ikhlas tak? Boleh pinjam kejap tempat kampung ni boleh Terima kasih banyak-banyak. Walaupun kebanyakan footage dalam video Di Kalung Kasihan diambil semasa kami berada di Kedah, kami ada juga buat syuting di tempat lain. Selain dari Gunung Kriang, Alor Star Kedah, kami juga pergi ke Genting Highlands. Klip yang ada awanan cantik tu adalah semasa kami di Genting. Kemudian, semua footage bersama Ainun pula dirakam semasa di Singapura. Footage time-lapse yang ni, kita shoot semasa di Jitra dalam perjalanan balik dari Kedah. Kelajuan yang dilihat di dalam video ini memang disengajakan. Tempo lagu tu dipercepatkan 2 kali ganda. Kemudian semasa post production baru videonya diperlahankan 2 kali ganda. Hasilnya pergerakan yang slow motion tetapi nyanyian saya pada tempo yang betul. Kepedihan. Yeah. Okay lah. So what is the word before? Kepedihan lama. Ada. Try awalkan sikit. Sejak saya dengar lagu Selamanya dari Innuendo semasa di sekolah dulu, saya dah tahu satu hari nanti saya akan bekerjasama dengan Azlan Abu Hassan. Kemudian ada Keabadian Cinta Anwar Zain
Dedebu Cinta, Misha Umar, Izin Ku Pergi, Khair Azami, Terlalu Istimewa, Adibah Nur, Dingin, Ziana Zain, Ketentuan, Ramlah Ram dan banyak lagi. Saya ingin sangat berada di dalam senarai itu. Lama tiada rasa, terkilan terbatas masa, detik pun kian berlalu. Ku tahu luka itu perlu menitis air mata. Saya pernah membaca Atonement tulisan Ian McEwan pada tahun 2001. Saya jadi sangat taksub dengan tema di dalam novel ini, di mana kesilapan kata-kata seorang gadis remaja ternyata memberi kesan yang sangat buruk kepada kakak beliau dan kekasihnya. Semasa filemnya keluar pada tahun 2007 yang dibintangi Keira Knightley, saya pula dapat ilham untuk tulis tajuknya sahaja yang bertemakan kasihan. Saya nak mengelak tema-tema yang klise seperti ditinggalkan atau meninggalkan. Sampai hari ini, novel dan filem ini merupakan yang antara kegemaran saya. Atonement bermaksud memperbetulkan sesebuah kesilapan diri. Kita selalu dengar ungkapan berat mata memandang, berat lagi bahu memikul. Biasanya orang tu tiada pilihan. Jadi kita kalau ada pilihan jalan yang lebih senang, tapi kita tetap memilih yang lebih payah. Adakah kita menjadi hero? Adakah kita bertambah pahala? Kalung biasanya untuk perkara yang membahagiakan. Contohnya sekalung mutiara, tanda sayang, simbol cinta dan hormat. Tetapi bila kita memilih untuk berterusan dalam perhubungan yang menyiksakan diri, kita mungkin berkalungkan kasihan. Orang kita tak boleh lari daripada lagu-lagu yang sedih-sedih. Kita dah sangat terbiasa dengan pengalaman yang pahit sehingga kan kita semua sanggup kurangkan kepercayaan kita terhadap orang lain dan juga terhadap cinta. Perkataan kasih itu saja datang daripada perkataan kasihan, dan perkataan sayang ada dua maknanya. Satu adalah cinta dan lagi satu kasihan atau takut pada membazir. Balik-balik pada kasihan juga. Saya hanya seorang penyair. Emosi itu adalah hak milik semua. Kenapa saya suka menyanyikan lagu sedih? Saya tak tahu. Tapi saya rasa jika tidak pernah kita berpatah hati, kita akan kurang menghargai kebahagiaan. Kita semua mahukan yang terbaik untuk diri kita dan kerjaya kita. Bila kita memperjuangkan seni, pasang surutnya tiada melandaskan ekonomi. Semua orang mendengar muzik setiap hari. Kita sebagai pemuzik perlu terus berusaha. Ada yang sangat bertuah, dapat keluarkan lagu demi lagu, tidak berputus, musim ke musim. Saya pernah ditanya, kenapa masih nak sangat usahakan album penuh, sedangkan penggemar semua download secara free? Jawapan saya senang. Kenapa seorang pelukis tetap melukis walaupun karyanya tidak terjual dan ianya dipamerkan di galeri yang tidak bertiket untuk peminat seni datang melihatnya? Pengorbanan kami semua berbeza. Rezeki ada di mana-mana. Dengan adanya video dan lagu ini, ia menandakan benih baru kerjaya saya telah mula berputik. Kerjaya saya yang mungkin saya sangka telah terkubur selepas album kedua, rupanya telah membuka rezeki yang baru buat saya. Syukur kehadrat ilahi dan limpah kurnianya. Mungkin dulu saya dipanggil Imran Najmain 1000 tahun, Imran Najmain selamat ulang tahun sayang. Mungkin kini saya, Imran Najmain, dikalung kasihan.